Projek pencegahan banjir di Kuantan dan bekalan air bersih di Pahang merupakan antara projek yang perlu diberi perhatian kerajaan pusat dalam bajet negara nanti. Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak berkata ia berikutan peningkatan mangsa banjir di Kuantan setiap tahun. Kata Perdana Menteri, tahun lalu sahaja ia mencatatkan sehingga 26,000 mangsa. Najib berkata kajian berhubung projek pencegahan banjir itu perlu diteliti demi manfaat penduduk. Dapat tahu bahawa projek seperti projek pencegahan banjir untuk Kuantan ni merupakan projek yang perlu diberi peruntukan oleh kerajaan pusat, dan dalam taklimat tadi kita telah bincangkan apa dia solution, technical solution yang sebaik-baiknya, dan kerajaan negeri akan memantapkan lagi cadangan khusus ni untuk pertimbangan kerajaan pusat nanti. Saya juga minta supaya projek bekalan air, termasuk bekalan air kawasan luar bandar, sama ada kampung-kampung yang belum ada bekalan air bersih lagi ataupun yang sudah ada tapi putus bekalan air ataupun tekanan air tak kuat. Kerajaan pusat juga katanya akan menyimak semula projek-projek pembangunan infrastruktur yang telah disenaraikan termasuk jalan raya dan lebuh raya mengikut keperluan kewangan. Banjir pada penghujung tahun 2013 adalah di Pahang yang terburuk dalam tempoh 30 tahun di negeri itu. Air yang melimpah menyebabkan bukan sahaja penduduk dipindahkan tetapi bantuan kepada mangsa banjir juga turut terpaksa menggunakan jalan udara.